never too late to change our love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. Aku dah susun-susun kereta Oman ni. Kereta Oman hilang pula. Siapa kacau ni kereta? Orang dah susun. Dah, ambil gambar, jom. Jangan gerakkan kereta kau. Jangan gerak ni. Aku dah tu, dah susun. Come on boys, gather here. Ben, kau punya betul-betul kat tengah-tengah sini, Ben. Baru jentik. Eh, aku cakap jangan gerakkan kereta lah. Kau tahu tak asal saya ingat? Pasal kat bawah kereta kau ada mayat. Tahu. Dua. Okey, turun diri ya komik. Apa yang kena gede tu? Boys, behave yourself, take picture please. Depan sikit lah.
can see many people running around, not staying still. Spike, kau pergi, kau main belakang memang nak face aku ke? Ya, ada tattoo ke? Habis siapa yang kat belakang Oman tu tak nampak? Bear belakang Oman. Dah ambil terus.